bagilah aku kekuatan untuk tegur ya Allah. Sangka baik. Dengan bersangka baik itu, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan maknanya bentuk isteri kita. Kita kena lebih bersabar. Begitu juga dengan suami kita. Kita akan berlaku hikmah kalau tak ada sangka baik. Ini apa abang ni tak balik lagi ni, jagalah kau ni. Pukul 10, pukul 11 tak balik lagi ni. Bila sangka baik tak ada, syaitan pun bisik kat hati lah. Nanti kalau suami kau balik, kau cakap dekat dia, suami tak guna. Syaitan ni kerja membisik-bisik kat hati. Tinggal nak kita mengiyakan ataupun tidak lah. Syaitan bisikkan, kita mengiyakan. Suami balik tu, awak ni jantan tak guna. Kita pun mengiyakan. Nanti suami pula syaitan bisikkan lagi, kau jawab, jangan tak jawab, kau suami. Nanti bergaduh berlaku besar. Yang menang bukan suami, yang menang bukan isteri, yang menang siapa? Yang menang syaitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi maknanya cara berhikmah tidak boleh dipisahkan dengan kita banyak bersangka baik dengan manusia. Kita ada pemanggil sekarang, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di sana? Saya Mustafa Yaakob dari Sekretari. Ya. Gini Ustaz. Kita selalu duk baca doa. Ya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tapi sejauh mana kita menilai diri kita sendiri, Ustaz? Jadi maknanya kita selalu duk nampak kesalahan orang, duk nampak cerita-cerita di sebaliknya. Itulah jadi mana kita jarang menilai diri kita sendiri. Jadi kita jarang mendalami doa-doa yang kita baca tu. Dia minta pandangan Ustaz. Ya. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalaulah rakyat Malaysia semuanya macam Cik Mustafa ni, saya rasa alhamdulillah semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana di luar sana memang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terlalu ramai orang yang suka melihat kesalahan orang lain lebih aktif daripada dia melihat kesalahan diri dia sendiri. Sedangkan manusia itu tidak sempurna. Hari ini kita melihat kesalahan orang lain sebenarnya cermin kepada diri kita. Sebab kita ni cara kita berfikir, cara kita memandang adalah apa yang ada ilmu pada kita. Kita memandang orang yang bersalah, kita kata dia, kita aibkan dia. Maknanya dia tu cermin pada diri kita sebenarnya. Maknanya kita ni memang orang yang suka mengata orang lain. Jadi maknanya Alhamdulillah kita lihat kesalahan orang adalah kesalahan orang. Tidak ada manusia yang sempurna. Salah dia seperti mana yang saya sebutkan, jangan tuding satu jari. Kau ni salah ni, jangan. Kita tuding 10 jari, salah ni Ambil tangan dia, pimpin dia. Ni yang betul macam mana. Sebab hari ini semua orang nak jadi baik, cuma kadang-kadang jalan tak jumpa, tak tahu cara macam mana. Kita mungkin sedar benda ni baik, perlu diamalkan, bimbing orang yang kasih sayang. Mudah-mudahan semua dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada pemanggil lagi, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapa di sana? Normadiha dari Gombak. Okey, silakan. Okey, terima kasih. Ustaz Ya. Saya nak tanya, macam ilmu ni macam Ustaz kata kita ada pasangan-pasangan dia, tapi ada kala orang yang ada ilmu tapi tidak boleh mengamalkannya. Jadi bagaimana kita nak mohon kekuatan, sebab ilmu ni kadang-kadang kita bukan lupa, kadang-kadang kita tak perasan, kadang-kadang kita dah terbuat, kita teringat balik kan. Bukan kita, ada kalanya kita nak buat, macam contohnya lepas dengar tanyalah Ustaz tetapi kekuatan untuk kita ikut, kita explore balik, menjadikan ilmu tu bukan sekadar ilmu tapi menjadi amalan, pedoman untuk kita. Sebab ada kalanya kita lupa dan keliling kita tu bermasalah. Contohnya didik anak, kita nak didik anak yang macam ni, tiba-tiba kadang-kadang kita termarah atau kita terlupa niat kita sebenarnya, kita nak mendidik tapi dah jadi termarah. Jadi bagaimana kita nak beri kekuatan, nak bantu diri kita supaya ke arah yang sepatutnya, sebab Allah akan sentiasa beri kita hidayah. Tapi ada hadis Nabi kata apa, dan orang yang baik adalah apabila diberi kefahaman pada agamanya. Jadi minta Ustaz terangkan Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Hari ini kita pergi kuliah agama, kita tengok tanyalah Ustaz, kita dapat input agama, kita dapat input pengetahuan. Input itu ataupun pengetahuan itu letaknya di sini, letaknya di akal kita. Allah bagi kita kefahaman, alhamdulillah letaknya di akal. Jadi step kedua, macam mana ilmu yang ada di sini kita nak turunkan di sini. Ilmu yang ada di sini nak turunkan di sini. Kerana hari ini ramai orang yang tahu perlu jadi isteri solehah, tapi dengan suami bukan main kasar lagi. Orang tahu perlu jadi anak yang soleh, anak yang solehah,
Tapi dengan ibu bapa masih tengking-tengking, masih tidak menghormati mak dan ayah. Perlu menjadi suami yang berkasih sayang. Tahu. Tapi di sini tidak diturunkan di sini. Jadi bagaimana ilmu diturunkan di sini? Itu kaedah di berbagai-bagai. Itu yang diutuskan Nabi SAW. Bukan saja untuk mengajar manusia, tapi wa yuzakkihim, menyucikan mereka, mendidik mereka. Jadi perlukan tarbiyah, perlukan didikan untuk yang di sini diturunkan di sini. Hatta seorang ustazah daripada Universiti Azhar sendiri, BA-nya syariah, BA-nya usuluddin, kalau ilmu tidak di sini, tetap menjadi derhaka kepada ibu dan ayah, tetap menjadi derhaka kepada suami. Tapi kalau kita ada ilmu sikit, berjaya diturunkan di sini, maka sikit itu ada keberkatan yang boleh diamalkan. Yang pertamanya keberkatan. Pertamanya tarbiyah. Yang keduanya, kita kena duduk di environment ataupun suasana. Dipanggil dalam bahasa Arab bi'ah solehah lah. Orang yang sentiasa beramal, sebab manusia ni tingkah laku dibentuk dengan budaya. Apabila kita duduk dengan kawan-kawan yang baik, selalu memperingatkan kita, kita selalu tegur menegur, insya-Allah manusia ni akan selalu bila diingatkan dia akan sentiasa ingat. Dan yang ketiga memang minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ya Tuhanku, aku ni nak jadi isteri solehah ya Allah. Selalu kasar dengan suami. Tengah-tengah doa, suami panggil kita. Mah, ambilkan kain mah. Abang ni sibuk je lah. Orang tak doa isi solehah ni sibuk kacau je lah. Ya Allah, gagal lagi Tuhan. Ampun ya Allah. Gagal soal lain, tapi cita-cita dah ada. Jadi doa ya Allah, bantulah ya Allah. Gagal soal lain, tapi cita-cita kena ada. Sebab sedikit cita-cita nak jadi baik yang terselit, insya-Allah niat yang baik akan diperbaiki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya minta Allah sekalian, ilmu di sini macam mana nak turunkan di sini? Tarbiyah, duduk dalam suasana bi'ah solehah yang baik, dan juga minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada satu pemanggil lagi, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Ya, siapa ni? Bapak, Ustaz. Bagus, alhamdulillah. Saya Razali daripada Perlis. Ya, silakan. Saya saya ada bekerja dalam bidang yang berkaitan dengan bagi ceramah. Okey, namun sebaliknya kadang-kadang tu bagi seorang yang membagi ceramah ni, kadang-kadang kita sendiri tak mengamalkan apa yang kita ceramah. Kadang kita bagi ilmu kat orang sampaikan. Kadang balik pun kadang kita buat benda yang sebaliknya jugalah kan. Baik. Jadi nak minta pendapat Ustaz, macam mana kita nak hadapi benda supaya orang kata kita tak jadi macam mengajar ketam berjalan kan. Mengajar kita jalan, sebaliknya kita sendiri pun tak apa nak baik, nak bagus kan. Okey, itu saja. Nak tanya pendapat Ustaz tentang tu lah. Baik. Terima kasih kepada Ustaz ni kot. Dah bagi ceramah ni Ustaz lagi. Alhamdulillah ya. Syabas dan tahniah kerana berusaha mendidik masyarakat, bagi ceramah, bagi tarbiyah, bagi motivasi dan sebagainya. Syabas dan tahniah. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah satu cara terbaik untuk mengingatkan diri kita adalah dengan menyampaikan pesanan itu pada orang lain. Jadi kalau kita faham benda ni, sebenarnya hari ini kita menyampaikan orang lain sebenarnya bukan untuk orang itu, tapi untuk diri kita. Jadi kalau kita faham benda ni, daripada awal kita tahu, aku sampaikan ceramah ni bukan untuk orang lain, untuk diri aku. Sebab diri aku juga banyak kelemahan. Mudah-mudahan niat yang demikian tu Allah bagi rezeki. Dengan kita membantu orang lain, Allah bantu diri kita untuk mentekadkan diri. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Jika kamu tolong agama Allah, kamu tolong hak Allah, Allah akan menolong kamu dan akan memperkukuhkan kedudukan kamu. Jadi niatnya kena betul. Kita niatkan macam mana? Aku menegur orang lain kan untuk menegur diri aku sendiri. Kemudian balik doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, bimbinglah ya Allah. Aku ni tak mampu nak amalkan. Kalau kau bagi rezeki untuk beramal, syukur ya Allah. Minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita tanpa bantuan Allah payah untuk baiki diri sama-sama. Jadi mudah-mudahan kita terus untuk baiki diri. Yang penting sekali, semakin kita mencari keredaan Allah, semakin Allah bantu kita dalam mengharungi kehidupan kita menuju akhirat, insya-Allah. Kita bertemu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dan kita sedang bincangkan pasangan ilmu, dan kita telah bincang sampai ke 8 pada hari ini, iaitu ketika kita menegur dengan hikmah. Pengajian mengenai menegur mengenai hikmah tidak boleh dipisahkan dengan pengajian sangka baik, kerana seorang tidak akan dapat maknanya menegur dengan cara yang baik
kalau di sudut hati ini tidak ada sangka baik. Kemudian yang ke-9, saya mohon sekalian, sangka baik. Disuruh kita untuk bersangka baik. Sehingga dalam Al-Quran Allah pernah menyatakan, A'udzubillah minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsm. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjauhi sangka-sangka, kerana kebanyakan sangka-sangka itu mendatangkan dosa. Allah suruh kita untuk menghindarkan sangka-sangka. Ada maknanya selalulah hati kita ni didik menjadi baik, selalu sangka baik dengan orang lain. Selalu kita minta Allah bimbing kita untuk kita selalu bersangka baik dengan orang lain. Tapi sedang penonton rahmatullah sekalian, pengajian mengenai sangka baik tidak boleh dipisahkan dengan pengajian mengenai tipu daya manusia. Kerana perkara ini juga diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam Al-Quran Allah pernah menyatakan bagaimana sikap orang-orang Yahudi dan Nasrani yang tidak akan redha. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dan tidak akan redha orang Yahudi dan orang Nasrani sehingga kamu mengikut jejak-jejak mereka. Kenapa diterangkan? Walaupun Allah kata sangka baik, kenapa diterangkan mengenai tipu daya manusia? Dalam hadis Nabi menyatakan ayatul munafiq salasah. Tanda-tanda ciri-ciri orang munafik 3. Jika bercakap dia berbohong, jika diamalkan dia khianat, jika dia berjanji dia tidak menepati janjinya. Kenapa diterangkan tentang tipu daya manusia ini? Dalam kitab Aqwalul Ajmal menyatakan la taghurrannaka salasah. Kamu ni jangan ditipu dengan 3 perkara. Ikramal muluk, pemimpin ataupun raja-raja yang tiba-tiba meraih kamu. Dhahqul adu, senyuman ataupun gelak ketawa musuh-musuh kamu. Talyinun nisa, kelembutan wanita. Jangan diperdaya. Kenapa diajarkan kepada kita sikap-sikap manusia ini supaya sangka baik tidak boleh dipisahkan, dikawal dengan tipu daya manusia. Kalau kita lihat satu orang pencuri lah, kita kenal di kampung ni dia memang mencuri contohnya. Dan tiba-tiba dia tanya kita, Kak, akak ni balik kampung raya ni balik kampung ni. Kita dah tahu memang dia pencuri. Kemudian kita kata, ya kakak balik kampung, tak ada siapa tengok rumah kakak seminggu ni, tak ada siapa. Memang salah, memang kena pecah rumah kita. Sebab apa? Kita nak sangka baik tidak dikawal dengan tipu daya manusia yang kita kenal. Jadi maknanya pengajian mengenai sangka baik tidak boleh dipisahkan dengan pengajian mengenai tipu daya manusia. Supaya apa? Supaya sangka baik kita tidak tertipu dengan kehidupan dunia ini. Sebab itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu tidak dipisahkan. Yang ke-9, sangka baik tidak boleh dipisahkan dengan tipu daya manusia. Dan yang ke-10 pada hari ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita melihat tentang tipu daya manusia. Diterangkan kepada kita, ni tipu daya manusia, kebiasaan. Ini sekarang dunia perniagaan, macam-macam nipu. Kan? Ada orang kadang-kadang menipu kita dengan senyum. Dengan senyum menipu kita. Ni kau sign sini ya. Sign sini encik ya. Tengok. Habis kita harta kita kena jual, kena lelong. Bang tolonglah bang. Muka bukan baik lagi kan. Gerentor lah. Jadi gerentor saya bang. Lepas beberapa ketika dia pun hilang, kita kena cari kat bank. Sebab kita kurang faham tentang tipu daya sekarang. Sekarang ni macam-macam. MLM dan sebagainya yang kadang-kadang kurang akhirnya membawa kepada kemudaratan yang lebih besar lagi antaranya kan. Jadi maknanya kita faham benda ni, tapi kita tidak menyelami apakah yang pernah berlaku dan apa yang pernah terjadi menyebabkan kita boleh tertipu. Tapi pengajaran yang ke-10 yang tidak boleh dipisahkan, pengajian mengenai tipu daya tidak boleh dipisahkan dengan doa dan juga tawakal. Kerana kita memahami tipu daya manusia, kita minta Allah bimbing kita minta Allah lindungi kita. Kerana sidang penonton sekalian, kita tanpa pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala susah ingin selamat di dunia, susah ingin selamat di akhirat. Kadang-kadang ada orang yang tahu, memang dia ni tipu ke, memang keadaan ni tipu ke, tapi tetap boleh terpedaya. Kita lihat di akhbar-akhbar, berapa ramai orang yang goris dan menang, yang akhirnya tertipu. Kan sedangkan dah banyak kali dipesankan, diceritakan goris menang tu macam-macam, tapi itu masih ada orang tertipu lagi. Dan saya pernah jumpa orang yang memang tahu benda ni, memang tahu itu satu kes penipuan, tapi dia pun kena juga.
Kenapa? Kerana walaupun kita ada ilmu, kita kena faham, tetap kita kena minta doa dan tawakal. Kita minta doa kepada Allah SWT, Allah bimbing kita, Allah pelihara kita, Allah jaga kita, Allah lindungi kita. Hatta dengan syaitan sendiri pun Allah kata fasta'iz billah, maka hendaklah kamu minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah cerita bahawa innasyaitana lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang sangat nyata. Kita tahu. Tapi kenapa ada orang kadang-kadang yang maknanya terikut juga apa ajakan-ajakan iblis. Kerana apa? Bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala itu, bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala itu kurang. Dipohonkan, akhirnya maknanya tipu daya tentang manusia itu akhirnya terikut juga ataupun terpengaruh juga ataupun tertipu juga kerana lupa minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama hadirin sekalian, sekian saja. Sambung esok lagi beberapa ilmu yang tak boleh dipisahkan, insya-Allah. Maknanya Sedang Puntun boleh bersama saya di dalam blog saya www.ustazamin.com www.ustazamin.com. Jadi kita boleh insya-Allah berbincang dengan situ dan boleh kita kongsikan perkara-perkara yang boleh kita manfaatkan bersama. Kita akhir dengan doa insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kekuatan keimanan kepada kami, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Ibrahim, ya Allah. Berikan kepada kami kesembuhan di dalam segala penyakit kami, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Ayub, ya Allah. Kurniakan kepada kami jalan keluar bagi segala permasalahan kami, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Yunus, ya Allah. Kurniakan kepada kami keluasan rezeki yang halal, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Sulaiman, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami pertolongan di dalam segala apa yang kami usahakan, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Musa, ya Allah. Kurniakan kepada kami kesabaran di dalam segala ujian hidup kami, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Nabi-Mu Isa, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami kebahagiaan di dalam rumah tangga kami, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada junjungan kami Muhammad, ya Allah. Kurniakan kepada kami anak-anak dan zuriat yang saleh dan salehah, ya Allah. Seperti mana yang telah Kau berikan kepada Sayyidina Ali dan Siti Fatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan hidayah di dalam hati-hati kami sekalian, ya Allah. Kekalkan kami di dalam hidayah-Mu, ya Allah. Dan jangan Kau cabut hidayah yang telah Kau berikan kepada kami, ya Allah. Berikan kami peluang untuk membuat amalan yang kekal pahalanya, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Berikan keredaan kepada kami ketika hidup kami ini, ya Allah. Berikan keredaan-Mu ketika kematian kami, ya Allah. Berikan keredaan-Mu ketika kami dibangkitkan, ya Allah. Berikan keredaan-Mu untuk kami keselamatan di akhirat, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Sedang Puntun yang sudi bersama kita dan kru yang bertugas pada hari ini dan semua yang menjayakan program pagi hari ini, dan mudah-mudahan terus kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah jumpa kali esok. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.